baik kok dia. Nah ni sekarang ni kita dah di sejik lah. Sejik di belakang ni. Sejik ni wak dalam 1800 tahun dulu lah. Masa Jamiat Utsmaniyah yang ke apa? Yang kedua sebenarnya Fatih Ar-Rahman masjid di Kasari Masjid Hamsah kali lah. Dok buka ni kan? Haa ni lah. Kita pada guide kita orang Filipina yang atas ni. Dulu ni apa pom perakan dah. Tapi lah ni jadi apa? Lah ni jadi tempat kepala syarsin. Market lah. Ataupun telanat. Telanat pit lah. Telanat pit. Telanat pit nut. Dulu pom perakan lah ni jadi telanat pit. Ni kita duduk di tempat nak masuk kereta api bonding lah. Kereta api bonding ni nak masuk bonding. Kita beli kad je lah. Nak tu beg pun boleh, nak masuk pun boleh kat ni. Oi, masuk tu, hijau tak masuk dah. Kita masuk lah tu. Kita cakap, tengok dia dah cakap. Jumpa dekat. Wah. Dah tinggal buka. No, ada Atatursa. Terima kasih lah. Ni sekarang ni kita duduk cangkong, kita duduk buka Atatuk dah. Atatuk dah tak kudai. Buat ngamah tu. Ya, saya mah. Mah. Kak konten. Kasih kau beseng. Ya. Yeah. Ni bunga Turki dah. Di Pak Raya Jual Ikir di Turki. Di Turki orang okay, suka makan ikir juga, tapi tak suka makan nah. Lagi ada ikir lagi ya, banyak dah jual ikir. Kau ni ikir apa lah? Kau ikir pilih lah, ikir pilih lah kan? Ikir lah. Berapa? Di 7 merah kurwa pula kan? Ya, di apa? Kesong. Ni nak masak dah? Si. Oh, ni nak masak dah? Dua masak. Sekarang, ikan apa ni? Ikan rakyat. Ikan mapuh tu? Rekod ni ada tengok. Lain jawa, syolun. Oh, banyak sekali kedai jual ikan. Ah. Ah, kayak ni kita nak di apa? Forum Haisan. Dah kita nak masuk, kita tengok dalam tu ada apa lah. Kita masuk. Hey guy. Biraz geçeceğiz. Sizi biz giren. Öyle mi? Ne var içinde? Bu ne var? Ne var içinde? Çok şöyle. Şimdi sabah şey. Sabun var mı sabun? Şey var. Ha? Var. Kasu, bildiğin kasu. Bildiğin kasu. Bir abi. Thank you.
Ni ayah cover untuk PMC sejuk. Makan ni. Halo. Sejuk eh. Dia tamah dah akal. Top tu pun dah jual sejuk ni. Bize yakıyor abi ortamda. Hı? Yakıyor ortamda seni. Öyle mi? He. O talı yakıyorsun. Hadi. Hadi. Hadi gidelim. Gidelim. Gidebilir miyim? Hayır, ben ne? Geldin mi? Geldim. Bu leka. Bu leka asıl. Ben gibi ayar bu. Gibi ayak as garubu kasuk şey olmaz ya, ne yapacağım papa bu kız. Komen dek baju lagu mana? Sejuk lah ni. Bah, dua lapis. Yang pertama boleh. Mesti tak sejuk lah kan ni, yang panas. Itu. Itu. Factor. Nah, dia nak lagi mana lah? Kita ingat luar dalam, sana. Hanya buat Tina je. Kita tengok tablet eh, di Turki ada apa ni? Padahal apa Ha. 六百件。六七八，六七八，当时滴滴十七个，对。Mitsubishi